Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So hari ini kelas pendidikan seni untuk 6 ilham dan 6 inovatif. Okay, untuk tajuk hari ini kita akan belajar tajuk pualaman. Pualaman eh? Ya, pualaman. Okay, pualaman. Jadi cikgu akan tunjukkan dua kaedah. Ya. Dua teknik pualaman. Pualaman ni satu corak yang berbentuk bubble, marble. Bukan bubble, marble. Batik, batik. Batik, ya. Yeah? Okey. Teknik yang pertama kita akan gunakan bahan-bahan ni adalah spray ni. Okey, kita sekarang cikgu pilih dua spray. Kalau kamu ada spray yang dah ada kat rumah, boleh guna spray yang kat rumah. Kalau tak ada, tak payah nak belilah sebab kos dia tinggi. Okay, selain pada spray ni, awak boleh gunakan cat minyak yang dalam botol kecil saja tu. Okey, maksudnya alternatif lain lah. Sepatutnya kita guna yang dalam cat minyak yang dalam tin tu. Tin yang kecil tu. Yeah. Ha, dia sepatutnya tin yang kecil tu. Tapi sebab kita tak jumpa ya, Cikgu Latifah kan. Jadi kita tak jumpa, jadi kita pakai yang ni. Sebab untuk pengetahuan, yang ini pun adalah daripada minyak juga. Betul cat ya? Minyak, yeah. Cat minyak juga, cuma kita akan spray. Okay. Okay, sebab apa kita guna cat minyak? Sebab kita akan menggunakan air. Jadi cat minyak dengan air ni, dia tak meresap. Dia akan menghasilkan corak di atas air tu. Jadi corak tu yang kita akan hasilkan pualaman lah. Okay, daripada tin ni, daripada spray ni, kita akan buat dua cetakan, iaitu menggunakan batu. Ni saya tunjuk ada batu putih lah. Kalau kat rumah awak ada batu putih pun boleh pakai. Okay, kalau tak ada tak payah beli. Guna kertas guna lukisan. Kertas lukisan. Okay, cikgu potong 4 kertas lukisan ni sebab bekas cikgu ni kecil je. Okay. Kertas ni awak nak guna kertas lukisan mengikut saiz bekas. Bekas yang digunakan. Bekas ni awak perlulah alas menggunakan plastik. Ya, supaya tak kotor rumah awak. Sebab kita menggunakan bahan yang berminyak ni, jadi nanti takut susah nak cuci. Dan juga sarung tangan. Okey, sarung tangan perlulah sebab nanti kalau kena kat baju, kat badan, so susah nak hilangkan. Jadi sewaktu melaksanakan aktiviti ni awak perlu berhati-hati. Okey. Okey, langkah yang kedua, cara yang kedua, yang ini memudahkan dan lebih selamat, iaitu nanti saya dan Cikgu Latifah akan tunjukkan bagaimana nak menggunakan alternatif lain. Alternatif lain menggunakan sabun, sabun dan pewarna. Pewarna ni. Kalau tak ada pewarna, awak boleh guna je warna boncor-boncor tu kan? Watercolor. Warna air awak tu awak boleh guna. Jadi warna, kalau boncor tu dalam tu dia dah keras, awak bancuh sikit guna air. Okay. Jangan pekat. Jangan pekat sangat yang berketul-ketul tu. Okey, jadi cikgu akan tunjukkan. Jadi bahan-bahan dia saya dah tunjuk, ada dua. Awak boleh pilih antara awak nak guna cat air, cat minyak, spray, ataupun awak boleh guna sabun. Okey, dan pewarna. Okey, kemudian jangan lupa kita perlukan lidi. Kalau ada lidi sate, guna lidi sate. Kalau tak ada guna lidi sate, awak boleh guna pencokil gigi ataupun penyapu lidi dan sebagainya lah. Ganting kayu pun boleh. Okey, dan air. Yang penting air. Kalau tak ada air, tak jadi ya. Okey. Jadi kita akan tengok macam mana kita menggunakan kaedah yang pertama. Okey, mula-mula awak perlu tuang air dalam ni, dalam bekas ni, jangan terlalu penuh. Okey, cukup Cikgu Latifah. Jadi awak pastikan dia memenuhi ruang ni, bekas awak ni. Okey, kemudian tidak terlalu penuh dan tidak terlalu sedikit. Ya. Jadi cat ni bila awak ambil, awak kena goncangkan dia supaya cat ni dia apa nama tu tidak berkumpul lah dan dia pekat. So bila spray tu kena hati-hati supaya tak kena muka ya. So awak spray di permukaan air.
Okey, saya akan spray. So, ada corak yang terjadi. Ha, nampak dia terbentuk corak. Jadi, kita akan spray. Okey, sekarang kita tengok Cikgu Latifah akan spray warna kuning. Okey. Okey, jadi nampak ada corak yang telah terhasil. Jadi, tadi langkah pertama, kita kata kita nak gunakan batu. Ya. Yeah. Okey, jadi kita akan celupkan batu ke dalam corak ini dan kita akan lihat hasilnya pada batu ini. Cikgu Latifah, cuba. Ha, salutkan dia. Ha, salutkan dia. Ha, tarik. Okey, nampak? Batu tu dah terlekat. Corak tu dah terlekat pada batu tu. Ha, jadi awak kena hati-hati. Sebab tu saya cakap tadi kena pakai sarung tangan. Okey. Ha, ni melekat ni tak jadi. Jadi. Tiba-tiba tak jadi ke? Ha, tengok jadi hasil dia. Ha. Sebab memandangkan cikgu guna dua warna saja, jadi dia tak berapa nak menyelah. Sebab tu cikgu kata sekurang-kurang tiga warna seeloknya. Tapi je cikgu terbeli dua saja, cikgu guna dua je lah. Jadi ni je lah. Jadi warna Selangor lah cikgu beli sebab kita kat Selangor. Merah kuning cikgu lah cipah kan. Jadi, okay, ini hasil yang kita guna batu. Batu. Okay, sekarang cikgu dengan Cikgu Latifah akan tunjuk bagaimana hasilnya sekiranya kita menggunakan kertas pula. Okey. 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 Okay. Sebelum tu cikgu nak cakap, sekiranya awak guna cat minyak di dalam tin tu, awak perlu membuat corak marble tu menggunakan lidi. Ha, macam ni gerakkan dia. Ha, kalau guna spray dia tak berapa nak ni sebab dia mengikut. Ha, jadi cikgu tak boleh nak tunjuk lah tadi. Okey, boleh eh? Okey. Sekarang kita akan tengok cara yang kedua menggunakan kertas. So, saya dengan Cikgu Latifah akan buat corak lagi menggunakan spray ni. Okey. Cikgu Latifah. Kalau baiknya awak cari warna-warna yang terang supaya awak punya lukisan tu nampak lebih cantik. Okey. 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 Jadi dah ya. Nampak terhasilnya satu corak. Jadi kita perlu ambil kertas lukisan. Okey. Jadi kita akan tekapkan di air ni. Kemudian kita akan angkat. Atas permukaan tu, ya. Okey. Jadi corak ini akan melekat pada permukaan kertas ini. Jadi awak kena hati-hati. Macam okay. Kena lapik. Okey, jadi so saya akan letakkan. Okey, pastikan. Okey, bila nak angkat tu awak kena hati-hati dan pastikan awak pakai sarung tangan bila awak angkat. Okey. Jadi nampak. Apa jadilah. Walaupun dia tak apa jadi tapi dia macam inilah hasilnya. Okey, awak kena betulkan. Okey, jadi ini adalah tapi hasil. Tapi tak sepenuhnya. Kenapa jadi macam ni? Sebab warna ni tak sepenuhnya dalam ni. Betul. Cumanya nanti inilah hasil polaman yang kita telah hasilkan. Tunjuk. Okey. Okey, jadi ini adalah cara yang kedua. Batu kita dah tunjuk. Menggunakan kertas pun kita dah tunjuk. Ini adalah hasil daripada menggunakan cat spray tadi. Jadi sekarang saya akan tunjuk, saya dan Cikgu Latifah akan tunjuk pula bagaimana kita nak hasilkan polaman alternatif lain menggunakan sabun dan pewarna. Okay. Jom. Okey, mula-mula kita taruh air dalam bekas ni. Tak kisahlah nak taruh sabun dulu pun tak apa. Okey, kemudian kita akan taruh sabun. Kita boleh gunakan gerfu ataupun ni. Ni apa nama ni?
Pemukul. Pemukul telur. Ya. Yeah. Beritahu mak awak kalau awak nak pakai ni tau. Kalau awak ambil tanpa dia tahu, dia tak tahu. Sabun. Sebab tu dia kata sabun Joy ni dia cepat menghasilkan buih. Awak jangan pula gunakan yang mak awak buat kuih tu. Marah mak awak nanti. Ini pengacau telur saja ya. Ha, nampak dia menghasilkan buih dengan cepat lah. Ah, tu dia. Ha, sia-sia tengok buih dia dah banyak. Ni senang sikit. Okey, kita ratakan buih dia. Okey, okay. Jadi kita akan gunakan pewarna. Pewarna ataupun watercolor. Watercolor. Okey, watercolor yang awak ada. Jangan okay. Titik terlalu banyak eh, sikit-sikit dan sikit-sikit. Jangan titik terlalu banyak nanti tak jadi. Okey. Okey. Kalau rasa warna tu kurang, awak tambah. Sebaiknya guna 3 color. Sebab dia akan menghasilkan corak yang cantik. Kalau awak punya watercolor tu keras, dalam boncor tu kadang-kadang dia berbeku kan. Awak bancuh dia guna air dulu. Kemudian? Kemudian? Gunakan lidi untuk buat corak. Okey, awak cuba buat corak. Ini bukan kaedah polaman yang sepatutnya. Ini adalah kaedah alternatif. Ya. Yeah. Okey, ini adalah kaedah alternatif. Sebab kita semua berada di rumah dan menjalani PKP dan kita tak dapat nak buat amali yang betul ya Cikgu Latifah kan. Yeah. Jadi kalau kat sekolah kita boleh gunakan cat minyak. Jadi sebab semua orang dekat rumah, jadi kita, saya dan Cikgu Latifah cari alternatif, cari alternatif lain untuk awak boleh buat sama-sama. Okey, okay. Jadi dah ada corak dah sekata, dihasilkan. Dah sekata. Okey, kemudian kita akan, Cikgu Latifah akan letakkan kertas. Okey. Okey, bila awak tekak, awak akan nampak ada corak. So, basah. Corak ni, bila basah ni, bila basah maksudnya ni, dia corak melekat. Ni dah melekat. Yang ni tak berapa nak kena. Okey. Okey, kemudian. Kemudian awak angkat. Tada. Okey, jadi ada buih-buih tu kita boleh lap ya. Menggunakan tisu. Betul ya, Tengok Tifa? Ya. Yeah. So, kita lap lah. Oh, oh. Okey. Sikit je tak apa ya. Kemudian awak boleh jemur bagi kering. Jemur bagi kering. Okey. So inilah hasilnya. Inilah hasilnya. Jadi ini adalah alternatif. Bagaimana yang cikgu cakap tadi, ini adalah bukan kaedah pengalaman yang sepatutnya, tetapi ini adalah alternatif. So awak boleh buat macam ni di rumah menggunakan apa yang ada di rumah. Okey. Okey. Itu je. Kemudian awak kena jemur di tengah panas. Jemur bagi dia kering dulu. Okey. Okey.